Shut up and sit down. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam pertemuan, salam muhibah dan salam sehati sejiwa. Yang berbahagia Encik Anan bin Baharudin, Timbalan Pengarah Sektor Pengurusan Kurikulum Bahagian Pengurusan Sekolah Berasrama Penuh. Yang berusaha Encik Kamsa Alais Kamal bin Muhammad, Pengetua Sekolah Menengah Sains Sultan Mahmud. Encik Amir bin Ya, Penolong Kanan Pentadbiran. Tuan Haji Sulaiman bin Arif, Penolong Kanan Hal Ehwal Murid. Encik Wan Mazri bin Muhammad, Penolong Kanan Kor Kurikulum, Guru-Guru Kanan Mata Pelajaran, Guru-Guru Hebat Sesma serta para pelajar yang dikasihi sekalian. Tuan Yang Budiman, pada malam ini setinggi-tinggi kesyukuran dipanjatkan kehadrat Ilahi kerana dengan limpah rahmatnya, kita diberikan kesihatan yang baik, umur yang panjang, minda yang sihat serta hati yang lapang yang membuka ruang untuk kita berhimpun bagi menyempurnakan majlis penutup dan penyampaian hadiah pertandingan video kreatif pembelajaran SESMA tahun 2020 yang julung kalinya diadakan di Sekolah Menengah Sains Sultan Mahmud, juga merupakan School of Global Excellence atau Sekolah Kebanggaan Negara. Hadirin yang dimuliakan, saya bagi pihak majlis ingin menzahirkan ucapan terima kasih kepada Encik Anan B. Baharudin, Timbalan Pengarah Sektor Pengurusan Kurikulum Bahagian Pengurusan Sekolah Berasrama Penuh, Kementerian Pendidikan Malaysia, kerana telah sudi meluangkan masa untuk merasmikan majlis penutup dan penyampaian hadiah pertandingan video kreatif pembelajaran SESMA tahun 2020. Untuk pengetahuan hadirin sekalian, pertandingan video kreatif pembelajaran SESMA tahun 2020 merupakan program yang bertujuan
untuk mencukir bakat pelajar tingkatan 1 hingga tingkatan 4 dalam menghasilkan video pembelajaran dengan menggunakan pelbagai aplikasi yang terdapat di media sosial. Ia juga bertujuan untuk mendedahkan para pelajar tentang cara untuk menghasilkan video mengikut kreativiti masing-masing dengan menggunakan sumber-sumber yang dibenarkan. Sebanyak 88 kumpulan yang terdiri daripada 20 kumpulan pelajar tingkatan 1, 20 kumpulan pelajar tingkatan 2, 25 kumpulan pelajar tingkatan 3 dan 22 kumpulan pelajar tingkatan 4 yang menyertai pertandingan ini. Hadirin yang dihormati sekalian, sebagai titipan perdana, marilah kita sama-sama mendengar ucapan alu-aluan daripada tonggak kepimpinan tertinggi sekolah. Majlis dengan sukacitanya mempersilakan Yang Berusaha Encik Kamsah Alias Kam Abin Mohamed, Pengetua Sesma, untuk menyampaikan ucapan alu-aluan. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalam asrafi anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sebelum saya memulakan ucapan, saya mewakili semua warga SESMA ingin mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran kepada Encik Anan Timbalan Pengarah SBP. Saya difahamkan ulang tahunnya jatuh semalam 25 bulan. Dan kami warga SESMA sentiasa mendoakan semoga Tuan sentiasa dalam rahmat Allah dan sentiasa diberkati, insyaAllah. Terima kasih kepada anda-anda pengacara majlis pada malam ini, Noor Ainul Basirah, Yang Berusaha Encik Anan bin Baharudin, Timbalan Pengarah Sektor Pengurusan Kurikulum Bahagian Pengurusan Sekolah Berasmara Penuh Kementerian Pendidikan Malaysia, Yang Berusaha rakan-rakan guru penolong kanan Cik Amir bin Ya, Tuan Haji Sulaiman bin Arif dan juga Cik Mazri bin Muhammad serta pasukan pengurusan SESMA, guru-guru hebat SESMA serta anak-anak pelajar yang cikgu kasih sekalian, tuan-tuan, puan-puan yang bersama di atas talian pada malam ini. Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bersyukur sekali lagi kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kerana dengan rahmat dan kasih sayangnya, malam ini kita berpeluang untuk berkumpul secara maya menyempurnakan majlis penutup pertandingan video kreatif pembelajaran SESMA bagi tahun 2020. Saya ingin mengambil kesempatan mewakili seluruh warga SESMA ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih khususnya kepada Encik Anan bin Baharudin Timbalan Pengarah BPSPP kerana telah sudi untuk melapangkan masa yang mana beliau sangat sibuk tapi dapat juga bersama pada malam ini, dan pihak sekolah juga menzahirkan ucapan terima kasih atas kesudian Tuan menyempurnakan majlis penutup pada malam ini. Krisis global akibat penularan COVID-19 telah mengubah landscape pembelajaran secara konvensional. Murid dan guru terpaksa menadaptasi norma baru, sesi pengajaran dan pemudahcaraan ataupun pengajaran pembelajaran ataupun PDPR secara dalam talian. Dalam usaha untuk memastikan semua murid tidak ketinggalan untuk mengikuti pembelajaran di SESMA, telah menggunakan pelbagai option untuk menjalankan pengajaran secara atas talian. Pelbagai kegusaran di pihak guru timbul apabila melaksanakan PDPR ini. Masalah utamanya ialah adakah murid kita faham apa yang ingin disampaikan? Jika mereka faham, adakah aplikasi-aplikasi yang digunapakai oleh guru tersebut sesuai dengan tajuk yang ingin disampaikan? Bagaimana pula emosi murid ketika mengikuti pembelajaran tersebut? Menyedari pelbagai kekangan yang dihadapi oleh guru-guru, maka
kita telah mengambil usaha untuk mengadakan pertandingan video kreatif pembelajaran kepada pelajar-pelajar khususnya tingkatan 1, 2, 3 dan 4. SESMA telah melihat penggunaan video dalam pembelajaran menjanjikan pelbagai kelebihan. Video berupaya mempersembahkan sesuatu imej yang lebih realistik dan sebenar. Video juga mampu meransan pelbagai deria. Video memudahkan proses pengulangan dan yang paling penting, video dapat memberikan kesan emosi kepada pelajar. Mengambil kira semua kelebihan tersebut, pertandingan video kreatif pelajaran dilaksanakan buat julung-julung kalinya di SESMA pada tahun ini. Cabaran pembikinan video ini memberikan ruang kepada murid-murid untuk mengolah kreativiti serta idea. Mengambil kira topik atau tajuk sesuatu mata pelajaran dan mengintegrasikan aplikasi-aplikasi yang sesuai bagi menghasilkan video pembelajaran kreatif yang bukan sahaja mempunyai sentuhan elemen yang menarik tetapi yang paling utama, video tersebut mampu menjadi bahan sumber pembelajaran yang berkesan. Tahniah dan syabas kepada 88 pasukan yang telah bertukar lumus menghasilkan video mengikut gaya dan kebolehan masing-masing. Sesungguhnya usaha anak-anak hebat SESMA ini amat kami hargai. Cikgu percaya semua hasil pembikinan video ini akan mendatangkan manfaat bukan sahaja kepada dunia pembelajaran di sekolah, malahan kepada orang lain. Cikgu ingin memetik juga sabda Nabi Muhammad SAW. Sebaik-baik manusia di antara kamu adalah yang paling banyak manfaatnya kepada orang lain. Cikgu yakin pertandingan sebegini juga akan memberikan manfaat kepada orang lain. Medan ini menjadi pemula kepada anak-anak untuk menghasilkan sesuatu yang bermanfaat kepada masyarakat di luar sana. Menang atau kalah sememangnya bahagian yang ada dalam sesuatu pertandingan. Jika ada yang menang, teruslah berkarya untuk menghasilkan sesuatu yang lebih baik. Jika ada yang kalah, belajarlah menerima kekalahan. Jika kekalahan itu boleh menjadikan anak-anak cikgu lebih kuat, maka menerima kekalahan merupakan hal yang sangat bijak. Akhir kata, sekalum penghargaan dan terima kasih daripada cikgu dan pihak sekolah, terutamanya kepada guru-guru penyelaras, mentor-mentor, juri bagi setiap tingkatan dan semua yang terlibat dalam pertandingan ini. Dan saya mengambil kesempatan juga mengucapkan ribuan terima kasih, terutamanya kepada Encik Anan, timbalan pengarah SPP kita kerana dapat bersama pada malam ini. Anda semua telah mengorbankan waktu cuti anda demi memastikan pertandingan ini berjalan dengan sempurna. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada yang berusaha, Encik Kamsa Alex Kamal bin Mohamed, Pengetua SESMA di atas ucapan sebentar tadi. Seterusnya, bagi memeriahkan lagi majlis, marilah kita sama-sama menyaksikan tayangan video ucapan para juri, guru penyelaras pertandingan dan guru-guru mentor terpilih yang tidak jemu membimbing ahli kumpulan masing-masing. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Terima kasih diucapkan kepada semua anak-anak pelajar tingkatan 1 kerana berjaya menyiapkan video kreatif pembelajaran 2020. Jadi secara keseluruhan, video banyak perlu ditambah baik, terutama sekali dari segi kreativiti, intro, outro dan konten itu sendiri. Itu saja daripada Ustazah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selaku juri yang telah menilai video-video bagi pelajar tingkatan 3, saya merasakan penghasilan ataupun pertandingan video ini sangat bagus, di mana ia melatih pelajar bukan saja untuk menghasilkan video, malah melatih pelajar untuk cara berkomunikasi dan bagaimana untuk menarik minat orang yang nak melihat video mereka. Jadi, selamat berjaya. Tempat darah duduk di tepi sungai, duduk menjerak si ketamlah batu. Pelajar sesma hebat dan pandai, tahniah kepada yang dapat nombor satu. Tempat darah berpakaian sedondong, berbaju putih berkainlah biru. Video anda seronok ditonton, usha murid mentornya guru. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan juga salam sejahtera. Tanya saya ucapkan kepada semua pelajar Sekolah Menengah Sains Sultan Mahmud kerana berjaya menyiapkan video-video kreatif yang saya kira sangat hebat, baik dan juga mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi everyone, how was the video making experience? Have you learned a lot? At least have you learned something? As one of the coordinators, I hope that you have learned as much as we hope you to. Like Miley Cyrus said, it's not how fast you get there. It's not what is waiting on the other side. It's the climb, and it is the process, it is the struggles. And lastly, till I see you in the closing ceremony. Till then, bye. Tahniah kepada semua kumpulan kerana anda telah berjaya bekerjasama, berfikir secara kreatif dan sudah tentu anda telah faham dengan mendalam topik yang anda videokan. Dan tahniah sekali lagi kerana anda telah berjaya hasilkan video yang bukan biasa-biasa, tetapi sebenarnya anda telah berjaya kongsi satu ilmu yang sangat bermanfaat. Assalamualaikum, Tajahau. Okey, tahniah dan terima kasih kepada semua pelajar yang telah beri kerjasama sepanjang pendidikan video kreatif pada kali ini. Dan tahniah kepada pemenang yang akan diumumkan sebentar sahaja lagi. Yang tak menang tak apa, ada banyak lagi pertanyaan selepas ini. Dan selamat maju jaya. Assalamualaikum. Saya sangat bangga dengan pelajar tingkatan 1 kerana mereka dapat menyiapkan projek video kreatif pembelajaran ini dengan jayanya, walaupun terdapat banyak kekangan di mana pelajar tingkatan 1 masih baru dalam penggunaan iPad dan sangat terhad untuk mendapatkan khidmat hemat mentor. Saya berharap pengalaman ini sedikit banyak dapat memberi ilmu pengalaman yang sangat berharga kepada pelajar untuk lebih maju pada masa akan datang. Terima kasih kepada pihak sekolah kerana telah berjaya menganjurkan pertandingan video kreatif sesma 2020. Saya diberikan amanah menjadi mentor bagi kelas 4AB dan alhamdulillah segala tanggungjawab dan juga amanah yang diberikan telah saya selesaikan dengan baik. Semoga video daripada kumpulan saya dapat johan bagi pertandingan. Terima kasih. Tidak ada kekayaan tanpa usaha keras. Tidak ada keberhasilan tanpa kebersamaan. Tahniah kepada semua warga SESMA untuk pertandingan video kreatif pembelajaran SESMA tahun 2020. SESMA, Sheffield Richard. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Encik Muhammad Razlan dan dibantu oleh Cikgu Saiful Hazmi di atas video yang telah dihasilkan sebentar tadi. Batik songket Tembaga Puteri, payang dan kolek Sampan Jati, kepada Tuan sembah diberi, tuturkan madah ucapan dinanti. Majlis dengan penuh takzimnya mempersilakan Yang Berbahagia Encik Anan bin Baharudin,
Timbalan Pengarah Sektor Pengurusan Kurikulum Bahagian Pengurusan Sekolah Berasrama Penuh Kementerian Pendidikan Malaysia untuk menyampaikan ucapan dan seterusnya merasmikan majlis penutup dan penyampaian hadiah pertandingan video kreatif pembelajaran SESMA tahun 2020. Dipersilakan. Boleh buka mic, buka mic, mic. On mic please. Okay, start balik ucapan. Tadi dah off mic. Okay, saya mulakan semula ya. Bila-bila? Boleh teruskan. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Atas gangguan teknikal, kita mulakan sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih pengacara majlis, saudari Nur Ainul Basirah binti Yusof yang berusaha dan yang saya hormati, Encik Kamsah alias Kamal bin Muhammad, Perketua Sekolah Menengah Sains Sultan Mahmud. Terima kasih kepada semua warga SESMA atas ucapan dan doa sepenuh ulang tahun kelahiran saya yang berlangsung semalam sebentar tadi. Yang dihormati Encik Amir Bedia, Penolong Kanan Pentadbiran. Yang dihormati Encik Sulaiman bin Ngarif, Penolong Kanan Hal Ehwal Murid.
Yang dihormati Encik Wan Mazri bin Muhammad, Penolong Kanan Co-Curriculum, guru-guru dan para pelajar yang dikasihi sekalian. Terlebih dahulu, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak sekolah kerana sudi menjemput saya untuk merasmikan majlis penutup pertandingan video kreatif pembelajaran SESMA tahun 2020 yang diadakan secara maya pada malam ini. Setinggi-tinggi ucapan syabas dan tahniah pada Sekolah Menengah Sains Sultan Mahmud di bawah kepimpinan pengetua yang hebat atas penganjuran pertandingan video kreatif pembelajaran. Sesungguhnya penganjuran pertandingan ini merupakan usaha yang proaktif bagi meneruskan pengajaran dan pembelajaran secara dalam talian susulan impak penularan wabak COVID-19 yang melanda bukan sahaja negara kita, marah seluruh dunia juga terkesan. Tahun 2020 adalah tahun yang amat mencabar bagi kita semua. Sesuatu yang tidak pernah kita jangkakan, pandemik COVID-19 telah banyak mengubah amalan pendidikan serata dunia. Sepanjang tempoh kawalan pergerakan dilaksanakan di negara kita, pengajaran dan pembelajaran tidak lagi dijalankan secara bersemuka. Sebaliknya, guru melaksanakan pengajaran dan pembelajaran di rumah atau home-based learning sebagai kaedah alternatif pembelajaran normal baru. Para guru dan pelajar sekalian, Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013-2025 menggariskan bahawa setiap pelajar berhak mendapat akses kepada pendidikan untuk mencapai potensi diri. Mendukung dasar ini, home-based learning mesti dikendalikan oleh guru dan pelajar mesti menghadirinya secara atas talian agar semua berpeluang mengikuti proses pendidikan walaupun mereka tidak dapat hadir ke sekolah. Ini bermakna proses pembelajaran dan pengajaran atau PDP tidak terhenti dalam kehidupan seseorang pelajar. Matlamatnya, ilmu disampaikan dan dihayati, cuma kaedahnya berbeza. Para guru dan pelajar sekalian, sepanjang Perintah Kawalan Pergerakan, proses pendigitalan dengan menggunakan platform dalam talian atau pembelajaran secara maya akan terus diperkasakan. Saya percaya pembelajaran maya adalah masa depan pendidikan yang akan menjadi kebiasaan baru dalam dunia pendidikan pelajar. Anak-anak pelajar tidak boleh menongkah arus kemajuan sains dan teknologi, terutamanya kemajuan ICT yang sudah melingkari kehidupan pelajar. Lebih-lebih lagi, pengenalan subjek asas sains komputer dalam silibus kurikulum standard sekolah menengah akan mendekatkan diri pelajar dengan pengetahuan dan kemahiran ICT. Zaman globalisasi atau zaman langit terbuka dan era ledakan maklumat adalah sinonim dengan zaman anak-anak pelajar masa kini. Pelajar yang tidak celik IT sudah tentu tergolong sebagai mereka yang rugi dan ketinggalan. Pelajar haruslah memanfaatkan ICT demi kebaikan, terutamanya untuk pembelajaran, dan bukannya menyalahgunakan pengetahuan teknologi ICT untuk perkara yang negatif dan tidak bermanfaat. Para guru dan pelajar sekalian, penganjuran pertandingan video kreatif pembelajaran ini adalah juga merupakan sebahagian proses pembelajaran. Pertandingan ini dapat menzahirkan potensi dan bakat pelajar. Berbekalkan asas pengetahuan dan kemahiran komputer yang ada pada diri pelajar, digembelengkan dengan pelbagai aplikasi yang tersedia, membolehkan pelajar menggunakan teknologi ini secara berkesan dan bermakna dalam menghasilkan video pembelajaran yang kreatif. Ini seiring dengan perkembangan multimedia
di mana video telah menjadi salah satu media yang popular dalam dunia pendidikan. Dalam menghasilkan pembikinan video yang berkualiti, tiga kriteria perlu dipenuhi. Pertama, kumpulan sasaran. Kedua, kandungan yang haruslah menepati objektif dan matlamat PDP. Dan ketiga, gaya persembahan yang menarik. Sebagai sebuah sekolah berasrama penuh dan lebih-lebih lagi berstatus School of Global Excellence, pelajar-pelajar SESMA perlulah kompeten dalam penguasaan ICT untuk memacu penghasilan daya kreativiti dan inovasi. Jadi, saya penuh yakin dan percaya anak-anak pelajar SESMA yang hebat dapat menghasilkan video-video pembelajaran yang terbaik dan menarik. Pelajar dapat menggabungkan elemen multimedia seperti teks, grafik, animasi dan audio supaya dapat menarik minat dan perhatian orang lain. Video pembelajaran yang terbaik sudah tentu akan dapat merangsang deria penglihatan dan pendengaran yang sekaligus dapat mengelakkan kebosanan pelajar. Karya bahan PDP yang dihasilkan oleh pelajar dengan menggunakan pelantar pembelajaran digital ini boleh dikongsi bukan sahaja dalam kalangan pelajar SESMA, bahkan dapat disebarluaskan kepada pelajar lain di seluruh negara. Anak-anak pelajar sekalian, sekolah telah meletakkan cabaran kepada anak-anak pelajar bersaing antara satu sama lain dalam menghasilkan video pembelajaran ini untuk dinobatkan sebagai juara. Persaingan yang sihat akan menatijahkan pelajar berwajah dan berwatak. Perkara ini selari dengan dasar pembangunan modal insan yang inovatif dan berkemahiran tinggi yang merupakan faktor kritikal mengupayakan kualiti pendidikan negara. Dengan dokongan komitmen guru-guru, dorongan semangat ibu bapa dan sokongan iltizam pelajar, insya-Allah segala usaha murni ini akan meletakkan SESMA sebagai sekolah kebanggaan negara yang mampu bersaing ke peringkat global. Di sini, saya mencadangkan agar pertandingan video kreatif pembelajaran ini diadakan lagi pada tahun-tahun akan datang dengan penglibatan pelajar-pelajar SPP seluruh negara. Akhir kata, dengan lafaz yang mulia, Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan majlis penutup pertandingan video kreatif pembelajaran Sekolah Menengah Sains Sultan Mahmud tahun 2020. Syabas semua. Sekian. Sekian, terima kasih. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada yang bahagia. Buat pengetahuan hadirin, video gimmick sebentar tadi telah dihasilkan oleh Cikgu Muhammad Fazli bin Dola. Sidang hadirin yang dihormati, sebelum majlis penyampaian hadiah dimulakan, izinkan saya menyenaraikan hadiah bagi setiap kategori. Kategori setiap tingkatan
Johan akan menerima wang tunai sebanyak RM100. Tempat kedua akan menerima wang tunai sebanyak RM300. Tempat ketiga akan menerima wang tunai sebanyak RM200. Dan sagu hati untuk tempat keempat hingga ke sepuluh bagi setiap tingkatan akan menerima wang tunai sebanyak RM40. Manakala bagi kategori keseluruhan terbaik, Johan akan menerima wang tunai sebanyak RM400. Tempat kedua akan menerima wang tunai sebanyak RM300. Tempat ketiga akan menerima wang tunai sebanyak RM200. Sagu hati pertama akan menerima wang tunai sebanyak RM50 dan sagu hati kedua juga akan menerima wang tunai sebanyak RM50. Tidak dilupakan juga kepada para mentor yang bertukus tumus membimbing kumpulan masing-masing. Mentor yang memenangi 5 terbaik keseluruhan akan mendapat hamper yang bernilai RM50. Rantau Abang Tanjung Jara, Batu Buruk, Medan Selera, menunggu anugerah jiwa bergelora, makin berdebar, makin sesara. Sekarang tibalah kita pada acara pengumuman pemenang pertandingan video kreatif pembelajaran SESMA tahun 2020. Berikut ialah kumpulan bagi kategori tingkatan 1. Tempat ketiga telah dimenangi oleh kumpulan Gen 21% Carbon 0.03% on inner gases such as helium, argon, neon, xenon, oxygen 21%. Tempat ketiga telah dimenangi oleh kumpulan Queen B dari kelas 1UO. Kumpulan ini telah dipimpin oleh Ustazah Puan Madihah binti Muhammad. Seterusnya, tempat kedua bagi kategori tingkatan 1. Tempat kedua telah disandang oleh kumpulan yang di bawah bimbingan Puan Azlina binti Zain. Exogenic. A process that occurs on the Earth's surface, such as tempat kedua jatuh kepada grup P1 daripada kelas 1UA. Johan bagi kategori tingkatan 1 jatuh kepada kumpulan di bawah bimbingan Puan Norizan binti Yunus. Prasejarah. Zaman prasejarah atau lebih dikenali sebagai zaman batu lama adalah zaman di mana manusia tidak mengenali tulisan. Wujudan manusia pada zaman tersebut dapat diketahui melalui kajian arkeologi dengan menggunakan kaedah cari gali. Prasejarah dibahagikan pada 4 zaman, iaitu zaman Paleolitik. Johan bagi kategori tingkatan 1 jatuh kepada kumpulan Santai Studio dari kelas 1 Zabar. Seterusnya bagi kategori tingkatan 2. Tempat ketiga telah disandang oleh kumpulan di bawah bimbingan Encik Abdul Halim bin Deraman. Kumpulan ini merupakan kumpulan ketiga dari kelas 2AB. Islam tingkatan 2, fungsi masjid amat penting sebagai tempat orang-orang Islam beribadah terutamanya untuk solat jemaah. Dari segi bahasa, solat jemaah berasal daripada perkataan jemaah
yang bermaksud berkumpul. Tempat dua disandang oleh kumpulan. Di bawah bimbingan Tuh Puan Nawiyah binti besar yang diberi nama Fantastic Five dari kelas 2 Aminuddin Baki. Today, we are going to talk about neutralization. So, Johan bagi kategori tingkatan 2 merupakan kumpulan di bawah bimbingan Puan Siti Asma binti Yaakob. Kumpulan ini diberi nama Anak Teranun daripada kelas 2 Ungku Aziz. Baiklah murid-murid, kita sudah sampai ke destinasi. Sila ambil tiket masing-masing dan boleh ikut urutan selaku kereta muzium untuk mengingat anak-anak murid melawat muzium ini. Majlis penyampaian hadiah diteruskan dengan kategori tingkatan 3. Tempat ketiga iaitu kumpulan di bawah bimbingan mentor Ustaz Hisham bin Harun. Kumpulan ini merupakan kumpulan dari kelas 3 Zabar, iaitu kumpulan kelima. Oh, ada dah tidur lagi. Allah. Eh, tak boleh, tak boleh. Dengar tak tu Adam? Eh? Ye raya. Ye raya. Ye ye raya. Ye ye raya. Dah cepat mandi. Siap-siap pula. Apa lama dia kalah. Eh, mana Aci? Ada-ada je korang ni. Mandi tu, jangan lupa niat mandi sunat hari raya tau. Seterusnya, tempat kedua jatuh kepada kumpulan kumpulan di bawah Encik Rusli bin Manaf, iaitu kumpulan 3 Ungku Aziz. You not know that? It's not my fault. I've only seen it from Earth. Actually, you only see the photosphere layer, one of the sun atmosphere. There are many more layers in the sun. Really? Can you tell me about it? Sure. The sun structure is divided into two layers. That is the inner layer. Johan bagi kategori tingkatan 3 jatuh kepada kumpulan di bawah Cikgu Amir bin Mustafa. Iaitu kumpulan kelima daripada kelas 3 Ungku Omar. As from we are still a baby, we'd be doing daily activities without realizing our lungs are working every second. So, we need to know what's happening in our lungs during breathing process. So, what else? Let's start our journey. First of all, you need to know the structures of human respiratory system. Here, we have nostrils. Seterusnya, bagi kategori tingkatan 4, tempat ketiga jatuh kepada kumpulan di bawah bimbingan Puan Nurul Wahidah binti Nordin. Iaitu kumpulan gadis cantik dari kelas 4 Ungku Aziz. So, the first thing that we're going to learn in this video is about the characteristics of red blood cell, or the other name is erythrocyte. So the first thing that you need to know about the red blood cell is this cell does not have any nucleus. Tempat kedua pula jatuh kepada
kumpulan di bawah bimbingan Puan Nur Wahidah binti Nordin, iaitu kumpulan Cherry Blossoms dari Empat Ungku Aziz. I don't really know how to arrange and create a cool storyline for my essay. Actually, for me, essay is not complicated as many people think. And I'm the one who really liked writing essay. Oh, really? How you do that? Yeah, I have been using a hamburger technique. A what? Hamburger technique? Yes. Johan bagi kategori tingkatan 4 jatuh kepada kumpulan di bawah bimbingan Cik Sunati binti Kamari, iaitu kumpulan Redo dari Empat Ungku Omar. Of a potato slice soaked in a salt solution. The potato slice is also known as subcel, and the salt solution is just salt solution. Salt solution is more concentrated than the subcel. So that's mean the salt solution is hypertonic to the potato slice. Sekarang tibalah masanya untuk mengumumkan 5 kumpulan terbaik keseluruhan bersama-sama mentor terbaik bagi pertandingan video kreatif pembelajaran SESMA tahun 2020. Majlis dengan berbesar hati menjemput yang berusaha Encik Kamsat Reska Mabi Mohamed untuk mengumumkan 5 kumpulan terbaik bersama-sama mentor terbaik. Dipersilakan. Okey, berikut diumumkan pemenang top 5 keseluruhan, termasuklah hadiah 2, hadiah sagu hati, tempat ketiga, tempat kedua dan juga tempat pertama keseluruhan. Pemenang-pemenangnya ialah okey, mentornya Puan Nurul Wahidah Nordin, Cherry Blossom daripada kelas 4 UA. Tahniah. Okey, tempat keempat. Diumumkan mentornya Cik Sunati Kamari dengan tajuknya Hypertonic daripada kumpulan Redo 4 UO. Tahniah. Manakala tempat ketiga dimenangi oleh dan di bawah bimbingan mentornya Puan Siti Hasma Yaakob. Nama kumpulannya Anak Terengganu 2UA. Tahniah anak dia 2UA, Anak Terengganu. Tempat kedua diumumkan pemenangnya di bawah bimbingan mentornya Encik Rosli Manaf dari kumpulan 3UA, kumpulan 4. Tahniah. Dan tempat pertama keseluruhan dimenangi oleh di bawah bimbingan mentornya Encik Amir Mustafa dan kumpulannya kumpulan 3UA UO kumpulan 5. Tahniah kepada yang telah memenangi pertandingan pada malam ini.
Majlis merakamkan jutaan terima kasih yang tidak terhingga diucapkan kepada yang berusaha Encik Kamsah Alayis Kamal kerana telah menyempurnakan majlis kerana telah menyempurnakan pengumuman pemenang bagi pertandingan pertandingan video kreatif pembelajaran SESMA tahun 2020. Seterusnya, bagi memeriahkan lagi majlis, marilah kita sama-sama berkongsi kegembiraan dengan menyaksikan tayangan video kreatif terbaik keseluruhan bagi pertandingan video kreatif pembelajaran SESMA tahun 2020. Dipersilakan. Guys, do you realize you are breathing right now? Well, humans need to breathe to get an adequate supply of oxygen to carry out daily activities. That's why you are out of breath after running since your body is lack of oxygen supply. But do you exactly know how your body receives oxygen through the process of respiration? Hello, I'm Hannah from the fifth group of three Unku Oma. Along with my group mates, which are Dina, Shahira, Diana and Khairina, we are going to learn together about this one interesting topic from Form 3 Science, which is Human Respiratory System. Without further delay, let's start learning, shall we? It maybe seems like breathing is nothing important since it applies to us as from we are still a baby. We'd be doing daily activities without realizing our lungs are working every second. So, we need to know what's happening in our lungs during breathing process. So, what else? Let's start our journey. First of all, you need to know the structures of human respiratory system. Here, we have nostrils, nasal cavity, pharynx, larynx, trachea, bronchus, bronchioles, and finally, alveolus. The lungs are protected by the rib cage, which includes rib and intercostal muscles, while the below one is called diaphragm, which separates the thoracic cavity from the abdomen. When air containing oxygen is forced into the lungs, the outer intercostal muscles will contract, which causes the rib cage to rise. The diaphragm contracts and flattens out. This causes the volume of thoracic cavity increases, whereas the air pressure inside the thoracic cavity decreases. When air is forced out of the lungs, the outer intercostal muscles relax so the ribs will return to its original position. The diaphragm will also relax and arch upwards. The volume of thoracic cavity will decrease while the air pressure inside the thoracic cavity increases. Next, I'm going to show you the direction of air that enters your body. When we inhale, the dust particles which are going into our nostrils will be trapped by the mucus and tiny hair in the nasal cavity so that the dust particles will not enter your lung. The air will pass through the trachea, which branches out into two bronchi at the end. Then, the air will pass through bronchiole and the gaseous exchange will occur in alveolus. There are millions of alveoli to provide such a large surface area for gaseous exchange. Okay, so how does oxygen diffuse while carbon dioxide is released? Let's go deeper. So, let's understand the concept one by one. The air reaching the alveoli actually has a higher concentration of oxygen. The oxygen will then diffuse from a region with higher concentration to a region with lower oxygen concentration. Inner surface of alveolus is very moist so that oxygen can dissolve in the moisture before diffusing into red blood cells in the capillaries through the alveolus wall. Yes, each alveolus has a very thin wall which is considered as one cell thick to make the diffusion process easier. Oxygen will then combine with hemoglobin to form oxyhemoglobin which will be transported throughout the body. When the blood reaches the area around the body cells that has a low concentration of oxygen, the oxyhemoglobin, being an unstable compound, will decompose to release oxygen molecules and change back into hemoglobin. In the body cells, the diffused oxygen oxidizes glucose molecules into carbon dioxide,
water and energy through the process of cellular respiration as summarized in the following chemical equation. At the same time, carbon dioxide from body cells diffuse into red blood cells to be taken to the lung and then removed. Wow, isn't that wonderful? Our body system do function very well when we breathe, even for 12 until 20 times per minute. Well done! Wow, that was such a fun journey, right? Alright, good job and thank you very much for joining me. Remember to protect your lungs from any diseases so that your lungs can function well for you to undergo your daily activities properly. Don't forget to hit the like button, leave a comment and subscribe to this channel. Bye-bye! Majlis merakamkan ucapan terima kasih. Hadirin sekalian, Pulau Redang pantainya dekat, Pulau Kapas jetinya rapat. 10 jari tangan diangkat, doa dipohon membawa berkat. Bagi memberkati majlis kita pada malam ini, marilah kita sama-sama mengaminkan yang dipimpin oleh saudara Muhammad Hazmi Aisyah bin Azmi dari kelas 4 Ungku Omar. Dipersilakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibati lil muttaqin. Ya Allah ya Karim ya Wadud, kami merafakkan kesyukuran kehadrat-Mu ya Allah kerana dengan limpahan rahmat-Mu dapat bersama-sama dalam majlis perasmian penutup dan penyampaian hadiah pertandingan video kreatif pembelajaran SESMA tahun 2020. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, kami mohon kepada-Mu agar program ini mendapat keberkatan-Mu dan semoga usaha kami dalam menjayakan majlis ini mendapat rahmat dari-Mu, Ya Allah. Di saat ini juga kami tandakan tangan kehambaan mengharapkan ihsan-Mu agar Engkau teruskan dan lanjutkan kecemerlangan yang sudah kami capai sama ada dalam bidang akademik, kokurikulum maupun aspek pembinaan sahsiah ihsan dan seterusnya menganugerahkan kepada kami kecemerlangan demi kecemerlangan yang lebih bermakna dalam pelbagai bidang pada masa akan datang. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kuala Nerus.
Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Terima kasih kepada Saudara Muhammad Hazmi Aisyah di atas bacaan doa itu tadi. Saya bagi pihak majlis ingin merakamkan perhargaan terima kasih kepada Cik Anan bin Baharudin, Timbalan Pengarah Sektor Pengurusan Kurikulum, Bahagian Pengurusan Sekolah Berasrama Penuh, Kementerian Pendidikan Malaysia, serta semua yang terlibat kerana telah sudi menyempurnakan majlis kita pada malam ini. Kuala Nerus di waktu senja, Teluk Ketapang membuka cerita. Maaf kata di akhir bicara, silap dan salah mohon dipinta. Kampung Mangkuk, Pantai Penarik, tempat pujaan jejaka kota. Apa yang elok bawalah balik, apa yang buruk tinggalkan saja. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.